Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Penceramah kita pada hari ini, baik, sebagai membuka majlis, kita baca umul kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Baik, segala puji bagi Allah. Syukur pada Allah kerana pada petang Ramadan ini, Ramadan yang keberapa ni? Lambat. Cukup. Tak payah jawab banyak kali, sekali cukup. Jadi kita pada hari ini kita akan mengadakan ceramah Ahya Ramadan bagi sesi petang. Okey. Sesi pagi pagi dah buat. Jadi sesi petang kita adakan. Jadi semua kebanyakannya tingkatan 2 kan. Ada juga tingkatan 1. Saya nampak tak ramai. Sebab surau kita kecil, jadi kita terpaksa khususkan tingkatan 2. Kalau campur semua lagi tak mat. Baik. Jadi kita minta supaya pelajar kita boleh berdisiplin, boleh jaga tingkah laku masing-masing. Ustaz kita akan mula pukul 4. Okey, ceramah akan mula pukul 4. Pukul 5 habis. Itu kira paling kurang lah pukul 5. Kalau nak lajak sikit-sikit lagi boleh. Kita akan solat asar lepas tu solat asar. Pukul 5.30 baru berbalik. Okey. Kalau kita solat asar habis awal, mana duduk dulu lah. Faham tak? Duduk sini dulu sampai 5.30 baru boleh keluar. Baik, jadi untuk tidak melengahkan masa, Ustaz Azmi pun dah bersedia, insya-Allah. Ustaz Azmi ni Ustaz yang mendapat ijazah di mana Ustaz? Di UKM, Universiti Kebahasaan Malaysia Bangi, dalam jurusan ngaji dakwah, jurusan dakwah. Jadi beliau akan menyampaikan ceramah beliau. Jadi silakan Ustaz Azmi untuk menyampaikan dengan segala hormat. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira. Qala Allah ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Amma ba'd. Yang dimuliakan Ustaz Fauzi yang berusaha guru pengkanan petang, Zaini, guru-guru yang dikasihi pelajar sekolah menengah, ibu sekalian. Jadi sebelum kita mulakan kuliah ceramah kita petang ini sebagai menyemarakkan Ramadan, ihya Ramadan, menghidupkan Ramadan, memulakan Ramadan.
Saya mohon daripada anda pelajar, anak-anak sekalian untuk diam, tidak bercakap ketika saya sampaikan ceramah. Kita masa kita agak istirahat dan kita diberi peluang bukan selalu bertemu dan ketentuan Allah pada petang ini untuk dapat ilmu daripada apa yang akan Allah sampaikan. Jadi tidak perlu memikirkan dan bercakap dengan kawan, masing-masing dengar untuk diri sendiri. Jadi saya tidak begitu agak masalah kerana dunia saya dunia sekolah. Saya mengajar di sekolah kemasaan Pendalau di Taman Kaya. Jadi saya selalu berhadapan dengan budak-budak dengan pelajar. Walaupun sekolah orang yang saya datang, saya buat macam sekolah saya juga. Saya boleh tegur dan saya boleh panggil dia terus. Saya tidak begitu kisah apa yang saya nak takutkan. Saya takut ialah kepada Allah. Makhluk ini tak ada apa makna pun. Tambah kecil dan kamu. Jadi tolong beri hormat belajar. Kerana ilmu nak dapat kena hormat daripada guru. Guru kamu yang sudah ada selama ini kena hormat belajar. Boleh ya? Jadi semua bersedia? Sebab masa yang Ustaz Allah bagi kepada saya petang untuk anda terhad sangat. Kita jumpa penting dan masa lain saya gunakan masa lain kerana saya akan cerita lepas ini tentang perihal masa. Bagaimana seorang wali Allah diajak bercakap, berbual. Apa jawapan dia? Sebab itu kita perlu ilmu untuk letakkan kita lebih mulia. Bila kita tak ada ilmu, kita rasa macam ada ilmu, tapi kita tak mulia pun. Kita rasa kita syok, kita rasa macam kita tu hebat. Harap pakaian saja tapi apa tidak ada dalamnya, malu. Macam gong yang besar, ketuk gong bunyi kuat tapi dalamnya kosong. Jadi kalau lebih diam itu lebih dikatakan emas, bercakap tu perak, diam tu emas. Orang yang berdiam tu orang yang bijak. Yang bercakap sebenarnya orang tu tak bijak, hanya mendengar untuk guru bercakap itu saja. Faham pelajar? Jadi orang yang bijak, orang yang diam. Orang yang diam. Hadirin pelajar yang mulia sekalian, Bismillahirrahmanirrahim. Wastaghfirullah, innallaha ghafurur rahim. Minta ampunlah kepada Allah SWT. Allah Maha Pengampun. Wallahu ghafurur rahim. Allah Maha Pengampun. Sesungguhnya hamba yang Allah cintai ialah hamba yang meminta ampun. Dengar olok-olok, dengar betul-betul. Dengar betul-betul, biar sampai ke hati. Allah, inna akramakum indallahi yataqakum. Sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah Ta'ala orang yang paling takwa. Bukan orang yang lagak, orang yang action, orang yang paling takwa kepada Allah Ta'ala. Anak sekalian, sebab itu Ramadan al-Mubarak, Allah Nabi Muhammad SAW telah nyatakan pada hadis baginda, sesungguhnya telah datang pada kamu satu bulan Ramadan, telah datang pada kamu bulan Ramadan yang penuh keberkatan, dan Allah mengunjungimu, Allah datang kepada kita, Allah datang menziarahi kita, dan Allah turunkan dengan penuh rahmat, dan Allah mengampunkan, Allah menghapuskan dosa-dosamu, dan Allah mengabulkan doa. Nak sekalian, dalam ranking darjat susunan zikir, nombor 1 sekali zikir ialah istighfar kepada Allah. Sebab itu belajar istighfar paling terpuji. Allah suka bila hambanya beristighfar. Kita nak belajar, kena banyak istighfar. Jadi sekarang saya minta anda duduk betul-betul, sila betul-betul. Nak dapat ilmu guru ni, dia kena hunjuk kaki tak boleh, kena sila betul-betul, lapang dada, letak betul-betul dan tarik nafas. Cuba istighfar, tenang fikiran, istighfar. Allah paling suka hamba yang minta ampun. Ini pelajar sekalian, dalam suatu peristiwa dua orang pemuda berjalan. Pertama orang yang alim, yang kedua orang yang berdosa kepada Allah. Ketika berjalan mereka melihat awan melindungi di kepala mereka. Kata orang alim ini, apakah awan ini mungkin sebab kerana ada aku? Sebab dia ini orang yang baik. Dia rasa dialah menyupakan yang dimulia oleh Allah sebab awan itu ikut bersama mereka. Bukan dengan lelaki yang tidak baik ini. Sampai satu persimpangan jalan, lelaki yang pertama belok ke kanan, lelaki yang kiri belok ke kiri. Maka awan itu tak ikut dia, ikut lelaki yang tadi. Maka terperanjatlah orang alim ini. Dia terus kejar, pergi jumpa pemuda yang biasa-biasa ini. Wahai Tuhan yang mulia, aku sangka awan ini ikut aku. Mungkin Allah muliakan aku.
Tapi sebaliknya awan itu ikut kamu. Sebab apa? Kata pemuda ini, wahai Tuhan, sesungguhnya kamu kenal aku ni orang yang banyak berdosa kepada Allah. Aku ni kamu kenal orang yang begitu tidak baik kepada ibadat kepada Allah. Namun aku sentiasa hari ini aku sedang belajar bertaubat kepada Allah dan aku beristighfar kepada Allah. Maka sesungguhnya anak pelajar sekalian, bila mana hamba ini beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah mulia dia, Allah mulia dia. Sebab itu hadirin, sekarang saya bagi masa untuk kita sama-sama istighfar. Baik, semua istighfar sama-sama. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Lepas solat, bagi salam, jangan terus mangkit. Anak-anak pelajar yang dimuliakan sekalian, lepas solat, macam mana kamu sibuk nak pergi ke tandas, dah kawan dah panggil, kawan dah tunggu kat luar, lepas pergi salam, istighfar sekurang-kurangnya, paling minimum istighfar 3 kali. Kalau boleh baca doa lagi bagus. Tapi kalau dia dah agak begitu mustahab, tak sabar nak tunggu, dia bangkit. Tapi sebelum bangkit kena beristighfar. Okey, istighfar lagi sekali. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kata Rasulullah SAW, sesungguhnya sekiranya dalam buku catatan amalan yang ada pada kita di sebelah kanan dan kiri, malaikat pencatat amalan kita di hari kiamat nanti, sekiranya dalam buku catatan kalau dibuka, dibentangkan kepada Allah, dalam catatan amalan kita hanya ada istighfar saja. Selepas dia ibadah solat, puasa, tapi zikir-zikir lain memang dia kurang. Dia hanya banyak dalam catatan amalnya istighfar. Jawab Rasulullah SAW, beruntunglah, memadailah sekiranya dalam buku catatan amalan seseorang hamba itu hanya ada istighfar saja, itu pun terbaik baginya. Masya Allah. Pernah sahabat tanya Rasulullah, ya Rasulullah, apakah yang akan berlaku sekiranya seorang hamba buat dosa? Kata Rasulullah, Allah catat dosanya. Tapi ya Rasulullah, lepas tu dia minta taubat, minta ampun pada Allah, Allah ampun dosanya. Tapi ya Rasulullah, lepas tu dia buat dosa lagi. Maka kata Rasulullah, Allah catat dosanya. Tapi Rasulullah, lepas itu dia minta ampun lagi. Jawab Rasulullah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak jemu-jemu untuk mengampunkan dosa-dosa hambanya selama mana hamba-hambanya tak jemu-jemu untuk minta ampun kepada Allah. Ya anak pelajar sekalian, rasa-rasa kita ni ada tak buat dosa kepada Allah? Dosa pada mak bapak kita, guru kita, dosa pada ustaz tadi ada? Masya Allah. Anak sekalian, kita kena beristighfar. Baik, untuk itu kita lihat dalam 2013 kan kita masuk bulan 7 dah, bulan Ramadan, dan kita masuk 1434 Hijrah. Pelajar-pelajar sekalian, sesungguhnya kehidupan kita telah bertambah, umur kita. Kamu dulu form 1, sekarang dah form 2, betul? Siapa form 2 angkat tangan? Masya Allah. Angkat tangan kanan. Baik, siapa form 1? Alhamdulillah, terima kasih, syukur nak datang. Hadirin pelajar sekalian, umur telah bertambah kepada hidup ini, betul tak? Kita telah bertambah umur daripada kita form 1 sampai form 2, daripada 12 naik 13, naik 14. Kita bertambah pada umur kita. Dan kita juga telah bertambah pada cara hidup kita. Cara pakaian kita, cara makan minum kita sudah canggih. Zaman dulu tak pernah dengar chicken chop. Kalau kek, biskut ataupun kuih-kuih, krep durian dulu mana pernah makan, betul tak? Sekarang sudah ada chicken chop, lamb chop, semua macam-macam. Makna cara kehidupan ni bertambah. Cara teknologi telefon, dulu bawa handphone besar-besar, kecil, lepas tu sekarang dah besar kembali. Yang Samsung Note 2 tu dah besar. Ada tu yang pakai laptop kecil yang pegang itu. Suasana dah berubah. Suasana telah pun baru berubah. Kehidupan tu tidak ada kenderaan yang cantik, yang baik, yang maju, yang laju. Semua telah berubah, telah bertambah pada cara hidup. Betul tak belajar? Cara kehidupan teknologi,
Kamera kita sudah maju daripada zaman dulu dengan kini. Sistem hari ini dengan switch lampu zaman saya dulu pakai pita minyak. Zaman saya pakai Goslin, pakai pump, bau terang. Sekarang sudah ada kemudahan. Namun pelajar sekalian, semua ini kita bertambah daripada kita hidup ini, cara pemakanan, minuman, pakaian. Tapi sadar atau tidak anak-anak pelajar? Amalan kita pada Allah bagaimana? Bertambah tak amalan kita kepada Allah SWT? Kita hanya bertambah pada cara makan, kita bertambah pada cara hidup kita, kita bertambah mengambil nikmat milik Allah, kita bertambah maju pada hidup ini. Tapi kita tidak maju pada hubungan dengan Allah. Kita tak semayang, kita hanya maju pada kehidupan nak ilmu tinggi, nak pandai, nak cemerlang, nak kaya raya, nak hidup bahagia, nak hidup mewah. Benar? Tapi tuan-tuan para pelajar sekalian, kita tidak maju kepada dengan Allah. Sebagian hari seperti merosot, kita ambil nikmat Allah sebanyak-banyak, tapi syukur pada Allah kita masih belum bersungguh-sungguh. Kita hanya bersungguh kepada hidup dunia, bersungguh pada bermain, sungguh pada hiburan, bersungguh-sungguh pada kehidupan ini. Tapi pada agama, pada ibadat, pada minta ampun pada Allah, dia buat dosa tapi tak bersungguh kepada Allah. Sebab tu Allah sebut dalam hadis kursi tentang sikap manusia yang sombong pada Allah. Siapa manusia? Kita. Apa kata Allah? Qala Allah Ta'ala fi hadisul qudsi, ajaban laka ya abna Adam. Sungguh pelik, sungguh hairan perangai anak Adam ini. Ajaban laka ya abna Adam. Sungguh hairan perangai manusia. Khalaqtuka wa taqbudu khairi. Aku yang cipta dia. Siapa cipta kita? Siapa jadikan kita? Allah. Kata Allah, wa khalaqtuka wa taqdu khairi. Aku cipta dia, aku jadikan dia semua, tapi dia sembah selain daripada aku, sombong pada aku. Sembah pada nafsu, sembah pada hiburan, keseronokan, sembah pada kekuatan diri, kononnya dia yang hebat. Wa razaqtuka, aku bagi rezeki kepada dia. Yang kita makan rezeki milik siapa? Milik Allah. Tapi apa yang berlaku? Wa tashkuru siwaya, dia syukur pada orang lain, sibuk untuk terima kasih pada makhluk, sibuk untuk ucap terima kasih pada manusia, sibuk untuk jaga hati manusia, sibuk untuk membesarkan manusia, sibuk puja-puja manusia, sibuk untuk dapatkan kecintaan manusia. Tapi tak sibuk untuk dapat syukur pada Allah, tak sibuk untuk ucap syukur pada Allah, tak sibuk untuk ucap syukur pada Allah. Itu manusia. Sombong atau tidak kita? Masya Allah. Apakah kita begitu? Makan, buka puasa rezeki, pergi mana rezeki yang milik? Ya Allah bagi hujan, Allah turunkan hujan, subur tanaman. Mak bapak kita bekerja, mak bapak kita bekerja, kesihatan, kekuatan Allah yang bagi. Mak bapak bagi duit pada kita, kita lupa macam duit tu bapak kita yang punya, rezeki tu bapak kita yang telah ciptakan. Tidak belajar, cuba sedar balik. Jangan sombong pada Allah. Kemudian selepas itu Allah kata apa? Wa habbu ilaika, aku tunjukkan, kata Allah, aku tunjukkan kecintaan aku kepada kamu wahai hamba-hamba. Allah Ta'ala tunjukkan kecintaan Allah pada kita dengan apa? Bin ni'ami, Allah jadikan nikmat-nikmat untuk kita sebagai tanda Allah kasih pada hambanya. Dan Allah kata pada kita, wa ana orniyun anka, aku kaya, kata Allah, aku lebih kaya daripada kamu, aku tak perlu kamu pun, kata Allah. Siapa yang perlu Allah? Kita yang perlu Allah. Kita yang perlu. Kelipan mata kita ini pun izin Allah. Kita perlu Allah izin. Benar? Denyut jantung kita bergerak ni, siapa yang izin? Allah yang izin. Jangan kita sombong. Allah bagi pada kita kenikmatan pada kita, tapi apa yang kita balas pada Allah? Wa tabaqadu ilayya bil ma'asi, tapi kamu tunjukkan, manusia tunjukkan kebencian pada Allah, manusia buat maksiat sebanyak-banyak Allah. Dan Allah kata, anta faqirun alayya, kamu miskin, kamu fakir. Anta faqirun ilayya, kamu miskin, kamu perlukan aku. Kamu miskin, fakir. Khairi nazilun ilaika, khairi nazilun ilaika, Allah Ta'ala turunkan daripada langit keberkatan, nikmat pada kamu sebanyak-banyak. Tapi apa yang berlaku? Wa syarruka ilayya asidun, tapi manusia hantar kepada Allah Ta'ala kemaksiatan, kejahatan kepada Allah.
Madu yang diberi, tuba yang racun yang dibalas. Itu kita. Allah Ta'ala beri kepada kita umpama madu, kenikmatan yang sebanyak-banyak, kita balas pada Allah dengan racun. Itu kemaksiatan kita. Dosa kita hantar naik pada Allah setiap hari. Allah Akbar. Pelajar, cuba buka minda, fikir. Sebab tu hadirin pelajar sekalian, kita berpuasa. Sebab tu kita kena renung balik peluang kita puasa pada hari ini. Jadi anak-anak pelajar sekalian, sebab tu penting. Manusia sampai langsung lupa Allah Ta'ala. Okey, anak-anak pelajar, istighfar sama-sama. Ikut. Astaghfirullahalazim. Ikut kau kuat. Dari setiap hari anak pelajar, kita hantar dosa kepada Allah, betul tak? Setiap hari anda, kita semua, kita hantar dosa kepada Allah. Kita tahu seronok saja, kita tak ingat. Kata Allah Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim, ayahsabul insanu an yutraka suda. Apakah kamu sangka hidup ni tak dipertanggungjawabkan apa-apa, boleh buat apa saja, Allah tak kira apa-apa? Tidak. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Kamu buat apa saja kebaikan sekecil-kecil Allah catat, dan kamu buat, kita buat kejahatan sekecil-kecil pun Allah catat. Innallaha khabirun bima ta'malun. Allah Maha teliti, halusi apa yang kamu kerjakan, sekecil-kecil, setiap huruf, perkataan, tingkah laku kamu, gerak-gerik kamu, Allah catat semua. Kamu disembunyi daripada cikgu, daripada guru, daripada mak bapak kamu. Allah, innallaha khabirun bima ta'malun. Sesungguhnya Allah Maha teliti, halus sekali. Apa yang kamu gelak ketawa, apa yang kamu tipu daya, apa kamu buat jahat di belakang pintu, dalam bilik air, di mana saja, manusia tak nampak, pengetua tak nampak, penyidik tak nampak, penolong tak nampak, ustaz tak nampak, Allah yang nampak. Esok dibentang habis-habisan, khabirun teliti, satu pun tak akan tertinggal. Allah Akbar. Pelajar sekalian, seperti bila hidup tidak ada agama, tidak ada ilmu, hidup umpama mujur lalu melintang patah, nak buat apa saja macam tak ada rasa berdosa. Allah, kalau macam hidup ni tak ada agama, seronok, enjoy. Bukan. Ayahsabul insanu an yushraka sudah. Ayahsabul insanu an yushraka sudah. Apakah manusia menyangka apa yang dibuat tu Allah tak catat, Allah tak ambil kira? Hadirin, sebab itulah Ramadan al-Mubarak Allah berikan kepada kita. Ramadan Karim, Ramadan al-Mubarak, Ramadan Karim. Bila kita dengar orang sebut Ramadan al-Mubarak, kamu jawab Ramadan Karim. Ramadan al-Mubarak, Ramadan yang diberkati. Jawapannya ialah Ramadan yang dimuliakan. Ramadan al-Mubarak. Bagus. Sebab macam orang bagi salam, Assalamualaikum, jawab Waalaikumsalam. Maka Ramadan dimuliakan, diberkati, Allah yang muliakan. Sebab itu bila mana Allah sebut, Nabi sebut, Allah mengunjungimu, melihat kita dalam bulan Ramadan, istimewa, Allah pandang kita, dan Allah melihat kita berlumba-lumba buat amal ibadat, dan Allah Ta'ala akan berbangga-bangga depan para malaikat. Allah berkata, wahai malaikat, tengok hamba-hamba aku yang puasa. Siapa puasa hari ini, angkat tangan? Masya Allah. Jangan tak ada yang tak puasa, menyesal, turun tangan. Kalau seseorang tak berpuasa satu hari, dia hidup 1000 tahun untuk bayar puasa yang ditinggal sehari itu, tak boleh bayar nilainya. Ingat, jangan main-main, jangan suka-suka. Kamu tinggal puasa sehari sengaja, memang nak ponting. Kamu dipanjang umur 1000 tahun, nak ganti satu hari yang kamu tinggal, tak ternilai, tak boleh dibayar. Faham?
Sebab itu nak bayar, nak jawab nanti, tunggu di hari akhirat nanti, jawab dengan Allah. Sebab apa? Tinggal puasa. Hadirin pada semulia yang dimuliakan Allah Ta'ala. Seterusnya kita lihat dalam bulan Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatil huda wal furqan. Anak-anak pelajar Ramadan juga dimuliakan Allah. Bila mana Nabi sebut Allah berbangga-bangga di depan malaikat, dan Allah, Nabi berkata kepada kita, sesungguhnya tunjuklah oleh itu tunjuklah akhlak adab terpuji kepada Allah sepanjang Ramadan ini. Walaupun hakikatnya perkara buruk perangai kita tu ada, umpama macam mak kita kata pada kita, nanti tengah hari nanti kawan-kawan mak nak datang tetamu daripada luar, kamu tunjuk perangai baik-baik sikit. Bila orang datang, salam, hormat, sopan santun sama. Jangan duduk keluar ikut dan tak bagi salam. Jumpa orang tua-tua, jumpa masuk tetamu datang, hormat mereka. Itu tetamu. Maka tetamu yang kita sebut sekarang ni adalah Ramadan. Ramadan tetamu siapa? Tetamu Allah. Kalaulah kita tak hormat pada tetamu, kita memang melawan Allah. Tetamu yang datang rumah kita, kita halau dia, kita tak hormati dia, kita memang betul-betul seorang yang sangat begitu murka. Kita begitu sombong kepada tetamu. Kerana tetamu inilah tetamu Allah yang agung, Ramadan. Maka sebab itulah kita kena hormati Ramadan. Astagfirullahalazim. Sebab itu Ramadan datang dengan penuh keberkatan, dan Allah turunkan Al-Quran dalam bulan Ramadan untuk petunjuk kepada manusia, Al-Quran. Kemudian Nabi Muhammad SAW menyebut, maka Nabi kata, tunjuklah adab yang baik kepada Allah, dan binasalah kepada orang yang terlepas peluang. Dalam bulan Ramadan ini dia berlalu, Ramadan datang tapi dia tak ambil peluang untuk guna Ramadan sebaik-baiknya. Sebab itu hadirin pelajar yang mulia sekalian, Allah Ta'ala berfirman yang saya baca awal tadi, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kita berpuasa ini seperti mana orang umat dahulu berpuasa, sampai Allah rakamkan, wahai orang yang beriman, telah difardu kepada kamu berpuasa seperti mana yang difardu kata orang yang dahulu sebelum kamu, mudah kamu bertakwa. Apa makna takwa? Anak-anak sekalian, takwa maknanya ialah kita menunaikan perintah Allah, perintah Allah dan tinggalkan larangan Allah. Itu takwa. Yang kedua, takwa ialah kita merasa takut atas kebesaran Allah, bimbang tentang kemurukan Allah, tentang kekuasaan Allah. Itu takwa. Takwa ialah kita merasa betapa doanya kita, kerdilnya kita sentiasa dibayangi dengan kebesaran Allah, dan kita puji Allah. Sebab itu penting. Kalau kita tidak ada perasaan itu, kita belum sampai peringkat takwa. Kita boleh buat maksiat tanpa bimbang, Allah Maha melihat kita, tapi kita tak rasa apa-apa. Kita boleh tinggalkan solat tanpa rasa apa-apa, tak takut tentang kemurukan Allah. Anak sekalian, sebab itulah kita lalu pergi masjid, imam baca dalam khutbah Jumaat, Ya ayyuhallazina amanu, Ya ayyuhallazina amanu manuttaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Jangan kamu mati selagi kamu belum sebagai orang yang beriman. Baik, itulah kita kena sentiasa beriman kepada Allah. Sebab kalau kita mati ketika buat maksiat, ketika itu iman tidak ada. Apabila seorang itu buat maksiat, buat jahat, maka ketika itu iman telah dicabut. Kalau mati waktu itu, mati tanpa iman. Allah Akbar. Bila mati tanpa iman, penyebabnya Allah akan hantar ke mana? Hadirin pelajar, hidup ini amat penting. Hidup ini amat penting. Allah firman dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, Afa hasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turja'un. Dengar baik-baik maknanya, anak pelajar sekalian. Apakah kamu patut menyangka kami cipta kamu main-main saja? Allah panjang umur kita, apakah main-main saja? Boleh pelajar sekalian, kamu jangan sangka Allah bagi kita ni free. Allah takkan tanya balik. Mata kita Allah bagi, Allah akan soal balik apa yang kita gunakan. Tangan kita, kaki kita, tubuh anggota kita, sifat kita yang ada ini, mulut kita. Bukan guna mulut kita untuk buat benda yang sia-sia. Simpan, jaga, cakap benda yang baik. Sebab itu kata Rasulullah kepada Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu,
Wahai Muaz bin Jabal, wahai Muaz, kata Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, penjarakanlah lidahmu sebelum lidahmu memenjarakan kamu dalam neraka. Maknanya lidah ni kena jaga. Jaga, jangan cakap benda yang lara, yang sia-sia. Tak ada tajuk dia. Biar guru yang bercakap, kamu senyap saja. Tidak disebut lara. Benda pahala, benda dosa, benda sia-sia. Sia-sia ni dia masuk kepada dosa. Sebab itu tak ada apa diam. Sebab itu penting kita diam. Diam ni merupakan tanda orang tu berakal. Orang yang banyak gelak ketawa siambang tanpa pedulikan arahan orang lain, orang tu masih dikatakan belum bijak namanya. Jangan kita sangkakan bijak tu terletak pada sekolah yang besar. Tidak. Jangan kita sangkakan bijak tu terletak pada logo kita. Tidak. Jangan bijak tu kita sangka terletak pada kereta cantik. Tidak. Walaupun dia naik basikal buruk pun, di sekolah pondok buruk pun, dia ni orang miskin sekalipun, bijak itu ialah orang yang tahu menilai yang mana baik, yang mana buruk. Itu bijak namanya. Untuk itu anak pelajar sekalian, Allah kata pada kita, apakah kamu sangka kamu takkan mati? Kita ingat kita tak mati. Kita ingat mati esok ni macam tak ada apa-apa. Sedangkan bila matinya kita nanti, sesungguhnya nanti di azab kubur sangat dahsyat. Kerana soal jawab oleh Allah tentang kehidupan kita di dunia ini kita buat apa. Sebab itu pada sekalian, hidup ini penting sangat untuk kita ambil berat. Jaga betul-betul. Sesungguhnya puasa yang kita telah lakukan hari ini, seperti mana Nabi sebut, telah datang kepada kamu satu bulan yang penuh berkat. Allah wajibkan kamu berpuasa. Pada bulan itu dibuka pintu syurga, ditutup pintu neraka, dan dibelenggu syaitan di mana ada satu malam yang dinilai pada malam itu lebih baik 1000 bulan. Itu malam Lailatul Qadar. Berarti siapa yang tak berhasil memperoleh kebaikan, tak dapat ia peroleh kebaikan selama-lamanya. Kalau dia lepas bulan Ramadan, bulan Ramadan berlalu pergi, hari ini sampai malam ini, sampai hari ini, siapa yang dah pergi tarawih angkat tangan? Ikhlas dengan Ustaz. Apa tipu? Dia kata masuk hadisnya nanti. Jujur. Yang pergi solat tarawih di surau. Jujur. Siapa tipu lagi, aku sangat baca hadis yang jujur nanti. Jujur dengan Ustaz. Dia jujur dapat pahala pula. Pergi ke surau tarawih, pergi masjid tarawih. Berapa orang yang dah pergi? Allah. Pergi. InsyaAllah. Dah pergi tak? Belum pergi lagi. Dah pergi tak? Malam ni pergi ya? Okey, tolong dengar. Siapa yang azam malam ni dia nak pergi? Bagus. Bila kamu angkat, Allah catat pahala. Siapa angkat, Allah catat pahala. Siapa azam malam ni nak pergi tarawih, angkat tangan. Okey. Saya cuma angkat je. Okey, bagus. Baik, pelajar sekalian. Kamu duduk mana? Apa nama kamu ting? Kampung Expo ke? Gejana. Masjid besar kat Gejana kan? Kampung apa nama? Kamu tu situ ada surau tak? Ada surau. Pelajar sekalian. Baik. Apakah Ramadan sebagai bulan penderitaan? Ramadan dianggap sebagai bulan yang cukup menyiksakan. Apakah begitu? Anak pelajar, sesungguhnya orang-orang soleh sangat rindu Ramadan. Siapa rindu? Siapa suka Ramadan? Angkat tangan. Allah akan beri pahala untuk catat. Allah. Ustaz semangkat je. Bukan sultannya, saya. Ustaz nampak. Ustaz nampak, Allah yang nampak. Turun tangan. Siapa nak Ramadan ni biar berlaku setahun? Angkat tangan. Sentiasa Ramadan setahun. Siapa angkat tangan, dia akan dapat markah bonus. Itu lah. Siapa suka Ramadan ni setahun berjalan? Angkat tangan. Allah. Baik. Okey, turun tangan. Hadirin pelajar sekalian, cuba tengok. Okey, dengar. Okey, beri perhatian. Puasa Ramadan ni sebenarnya penting. Dengan Ramadan, dengan puasa, kata Allah, kata Rasulullah daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, kata Rasulullah, tidak seorang pun daripada hamba Allah yang berpuasa sehari dengan niat kerana Allah, melainkan Allah akan jauhkan dia daripada neraka selama apa? 70 tahun lamanya. 70 tahun pelajar. Neraka dengan kita. Neraka ni kalau kita 70 tahun pun terasa bahan neraka dah helai kita punya badan kita. Baru terasa dia punya asap dia dah helai, hancur. Belum masuk dalam lagi. Pelajar. Itu tengok wajah malaikat Malik Zabaniyah, penjaga neraka. Betapa dahsyatnya wajah malaikat penjaga neraka. Dia punya matanya macam api,
dia punya gigi macam tanduk tajam, putih macam tanduk yang tajam, bibirnya labuh sampai ke kaki. Begitu ngeri, bodohnya, sangat menakutkan wajah malaikat penjaga neraka ni. Bila mana hamba manusia dalam neraka melihat, baru tengok muka penjaga neraka, sangat takut, ketakutan, sehingga dia makan sesama sendiri sebab tak dapat kawal, hilang pertimbangan akal, takut yang amat sangat, makan sama sendiri. Allah, tu baru tengok wajah malaikat, belum kena azab lagi. Macam kita guru disiplin panggil kertas kotan, kita takut kena tangkap, tahan polis, jangan takut ke apa kan. Saya belum buat apa-apa lagi, dia takut. Kenapa? Sebab kita dah ada rasa bersalah, kita berdosa. Maka malaikat penjaga neraka pun dah cukup, tengok wajah pun dah cukup menakutkan. Sebab tu pelajar sekalian, puasa ini penyelamat. Puasa menyelamat kita daripada azab neraka. Kalau dia tak puasa, dia tinggal puasa, dia sedang mendekatkan dirinya dengan neraka. 70 tahun Allah nak jauhkan, tapi dia dekatkan dengan neraka. Allah nak jauhkan dia daripada neraka, tapi dia minta, ya Allah dekatkan aku dengan neraka, cepatlah. Kalau dia tak berpuasa 1 hari, bayangkan 2 hari, bayangkan 3 hari, bayangkan dia tak puasa seminggu, sebulan, dia sedang menarik, dia sedang menjemput neraka untuk dekat dengannya, segerakan. Sedangkan orang manusia sedang usaha untuk jauh daripada neraka, tapi dia lari ke arah neraka untuk nak dekat dengan neraka. Orang buat lawyer buruk, orang kata, tapi kalau semua masuk syurga, siapa nak masuk neraka? Itu jawapan yang orang yang cukup jahil. Cukup jahil. Kamu jangan sangka syurga Allah bagaimana. Nanti saya akan baca ayat Quran nanti. Nak pelajar sekalian. Sebab itu penting kita kena berusaha. So, puasa ni sangat penting. Puasa tanda kita ini ketaatan pada Allah, benar-benar taat dan kita takut kepada kebesaran dan kekuasaan Allah. Sebab tu bagi siapa yang berpuasa, kalau dia tak jaga puasa dia, kata Rasulullah, dia hanya dapat lapar dan dahaga. Daripada Abu Hurairah, kata Rasulullah SAW, siapa yang tidak meninggalkan percakapan bohong dan dia masih berkelakuan buruk, sedangkan ia berpuasa, baginya tidak ada kelebihan pahala di sisi Allah selain daripada lapar dan dahaga sahaja yang didapatinya. Puasa teruk sahaja. Kamu nak tak kamu kerja sebulan tak dapat gaji? Orang tak nak, orang akan kata, mana boleh, saya kerja teruk tak ada gaji. Betul tak? Kita puasa sebulan Ramadan 1 hari, tak dapat ganjaran apa-apa, dapat letih saja. Rugi tak kita? Sebab tu puasa ni bukan sekadar tak makan tak minum. Juga kita puasa, juga kita tak melakukan perkara yang boleh batalkan puasa, itu satu perkara. Dan perkara yang boleh menyebabkan kurang pahala puasa. Jaga mata kita. Mata yang melihat benda haram, esok di hari akhirat api neraka lah yang akan membakar mata dia. Ingat benda yang haram, benda lucah, kotor. Sebab bila banyak tengok benda haram, hati keras. Bila hati keras, kemaksiatan hati ini gelap, maka ilmu tak masuk. Cikgu ajar, cikgu cakap, tak faham. Macam tadi cikgu Pak Rozi beritahu 2-3 kali, masih tak dapat nak diam. Itu berarti kita punya hati kita masih kotor. Anak-anak pelajar. Sebab itu hati kotor bukan sebab dia sakokok sahaja. Itu penyakit yang dia cari sendiri. Itu satu perkara lagi. Punca, dia telah mencampak dirinya kepada kebinasaan. Dia suka dapat kesakitan. Tak apa, yang kedua pula dia buat maksiat lagi. Maka bila mana hati kita banyak dosa, kita tak solat fardu, tinggal semayang, kita tak rasa apa-apa. Perasaan ke hati ni dah gelap dengan dosa kita. Kita pegang tangan perempuan, kita tak rasa berdosa. Kita tengok benda kotor, tak rasa berdosa. Kita buat benda-benda yang maksiat, tak rasa berdosa. Sebab dosa menyebabkan kita tak nampak neraka tu macam mana nilai. Kita boleh gelak lagi, kita boleh seronok syok lagi. Kita tak rasa macam bersalah. Itu manusia. Nak pelajari sekalian. Sebab itulah bersikap bohong dengan mak bapa, berkelakuan buruk, sedangkan dia berpuasa, puasanya sia-sia. Sekarang kita tak nampak apa-apa. Pada hari kiamat nanti, pada hari akhirat di dalam kubur, sewaktu azab kubur datang kepada kita, maka datanglah pahala solat untuk tahan, untuk halang azab kubur, untuk mengazab mayat yang sedang dalam kubur ini. Aku pahala solat si hamba ini, aku akan halang dia daripada mengazab. Datang pula azab sebelah kiri, datang ganjaran pahala puasa. Datang sebelah atas, ganjaran pahala sedekah, pahala Al-Quran, pahala bersedekah sebagainya. Anak pelajar sekalian, dan yang menanti di hujung, yang sedang melihat tanpa mendekati yang jenazah itu, ialah pahala sabar. Sabar merupakan kemuncak
last dia akan datang selamatkan kita. Pahala sabar. Sebab tu berpuasa kena sabar, tak boleh bersungut. Aku lapar lah, jangan. Puasa untuk Allah kena ikhlas. Macam tak ikhlas saja puasa, sebab tu kita kena diam. Faham pelajar? Puasa yang bernilai, puasa yang terbaik, puasa penuh sabar dan ikhlas. Sebab tu pahala sabar ni akan datang menolong kita dalam kubur nanti. Ketika mana azab kubur datang nak azab kita, pahala solat tak dapat tolong kita, pahala lain tak dapat tolong kita, last akan datang pahala sabar. Sabar penting. Sabar tak buat maksiat, sabar tak buat jahat. Sebab tu kata dalam hadis Nabi, orang yang mendapat syafaat, orang yang mendapat keistimewaan masuk syurga tanpa hisab. Kita nak tak masuk syurga tanpa hisab? Tanpa ada ditanya soal jawab, terus masuk syurga bulat-bulat. Seronok tak? Di antaranya amalannya ialah kita bersabar untuk buat amal ibadat. Nak sembahyang sabar sekejap, sabar. Nak buat amal ibadat sekarang ni, kita nak ceramah ni, sabar sekejap. Sabar ini Allah ambil kira. Dan kita sabar tak buat maksiat. Sabar tak buat maksiat. Sabar tak buat maksiat juga merupakan peluang dia masuk syurga tanpa hisab. Ingat, belajar. Kamu sabar untuk tak buat benda-benda maksiat yang dosa. Walaupun perasaan muda tu datang, tapi sabar. Sabar itu menyelamatkan kamu nanti dan membawa kamu dan kita semua ke syurga tanpa hisab. Itu penting. Kalau kita tak faham, kita akan jadi orang yang jahil selama-lamanya. Sebab tu dalam hadis qudsi kata Allah Ta'ala, sesungguhnya akan betapa ramainya orang-orang jahil binasa disebabkan kejahilannya. Orang jahil binasa disebabkan kejahilannya sendiri. Isu depan Allah Ta'ala nak bagi alasan, ya Allah janganlah azab aku tak pandai. Bolehkah bagi macam dua alasan? Tak boleh. Tak boleh. Kat dunia kita boleh. Bagi laluan Pak Cik ni turun nak bagi ambil tiket awal. Tak apa, kita bagi laluan dia. Bagi laluan, saya nak masuk kerja ni, ataupun saya nak dapat pekerjaan ini sebab saya ada kabel, sebab bapak saya menteri, bapak saya datuk, dia dapat peluang laluan itu. Maka akhirat, walaupun di dunia ni dia tak ada pandai tak mana pun, ramai lagi orang pandai, tapi dia ni ada laluan yang baik, dia dapat kerja itu. Tapi di hari akhirat dia minta macam tu, tak boleh. Binasa lah, betapa ramai orang yang jahil binasa disebabkan kejahilannya. Sebab apa? Kalau dia minta pada Allah, ya Allah jangan azab aku tak pandai sembahyang dulu, aku tak kajian, aku tak pandai, aku tak tahu. Allah takkan bagi, Allah takkan terima pada kita. Sebab apa? Kita tengok nanti Al-Quran di hujung nanti. Allah akan bagi pada kita satu tempelak yang besar, satu amaran yang besar pada kita. Ingat, puasa penting, jaga akhlak kita. Hadirin pelajar sekalian, sebab itulah, tetapi berpuasalah untuk Allah. Berpuasalah untuk Allah, anak pelajar. Puasa untuk siapa anak-anak pelajar? Allah. Berpuasalah untuk Allah. Berpuasalah untuk Allah. Allah yang akan bagi balasan pada kita. Sebab itu penting kita letakkan Allah nombor satu. Allah segala-galanya. Allah Ta'ala Maha Luas. Sesungguhnya malaikat yang paling besar ialah malaikat Jibril. Malaikat yang paling besar, sebesar-besar malaikat Jibril AS. 7 petal langit dan bumi, malaikat Jibril lebih besar lagi. Tetapi Allah memandang malaikat Jibril sebesar nyamuk saja, kecilnya malaikat Jibril. Maka Allah Maha Besar, Allah Akbar, Allah Maha Besar, Allah besar lagi. Faham belajar? Allah boleh duduk hati kita ingat Allah. Allah boleh masuk hati kita ingat Allah. Itu maksudnya. Bukan ambil benda betul besar ni masukkan badan kita. Itu jahil namanya. Faham? Kamu ingat mak kamu tak? Mak kamu besar kan kecil? Mak kamu muat tak dalam hati kamu? Muat tak hati kamu? Nak masuk mak kamu? Kamu ingat tak mak kamu? Ingat, bermakna mak kamu boleh masuk hati kamu. Betul. Itulah kita ingat kepada Allah. Betul? Masya Allah. Hadirin pelajar sekalian, itu dengar baik-baik. Okey, sebut semua.
Allah cinta kepada hambanya yang cinta kepada Allah. Barang siapa yang suka untuk bertemu dengan Allah, Allah juga akan suka untuk bertemu dengannya. Tetapi barang siapa tak suka untuk bertemu Allah, Allah juga tak suka untuk bertemu dengannya. Ingat. Faham? Kalau kita tak suka, Allah panggil, hayya 'alas salat, marilah sembahyang, kita tak suka untuk bertemu dengan Allah. Okey, fine, tak apa. Esok Allah tak suka untuk bertemu dengan kita. Allah tak pandang kita, Allah akan halau kita, akan halau ke neraka Allah. Hadirin pada sekalian, kalau siapa tak cinta Allah, sedangkan Rasulullah SAW doa pada Allah, wa as'aluka hubbaka, ya Allah, aku mohon cintamu ya Allah. Nabi minta cinta kepada Allah. Apakah kita begitu sombong langsung tak letak Allah dalam hati kita? Siapa sedia untuk letak Allah dalam hati dia? Angkat tangan. Lagi sekali, Allah nak angkat tangan, Allah nak ambil kira apa yang kamu buat tadi yang kamu buat sekarang. Semoga Allah Ta'ala terima apa yang kita katakan pada petang ini. Hadirin pada sekalian, sebab itu sesungguhnya Ramadan, bila mana setelah hamba itu berpuasa, Allah akan balas kepada orang yang berpuasa. Saya telah terbaca satu artikel. Sesungguhnya setiap titisan hujan di muka bumi ini semuanya ditahu oleh malaikat yang ditugaskan untuk mengira berapa titis hujan yang jatuh di bumi ini. Dari zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi, sampai kiamat, setiap titis hujan malaikat tahu. Hujan yang jatuh di laut dan di darat berapa titis, malaikat tahu. Maka kata malaikat itu, walaupun aku tahu semuanya, tapi aku ada kelemahanku. Apa kelemahan malaikat ini? Katanya, kelemahanku ialah apabila seorang umat Nabi Muhammad berselawat pada Rasulullah, aku tak dapat kira berapa banyak pahala dia. Faham tak? Maknanya besar lagi pahala selawat kepada Rasulullah. Okay. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allah, Masya Allah. Begitulah puasa juga. Puasa juga amalan lain Allah Ta'ala telah tetapkan berperkiraan untuk kepada hamba-hambanya. Tapi bab puasa, kata Allah, puasa Allah sendiri tahu. Dirinya puasa betul-betul macam mana, Allah yang tahu. Malaikat tak dapat nak dapat ukuran nilai. Allah kata, sesungguhnya, kata Rasulullah, semua amalan anak Adam digandakan. 1 kali ganda, 10 kali ganda serupa dengan sehingga 700 kali ganda. Tapi kata Allah, melainkan puasa. Puasa untuk aku dan aku sendiri akan balas kepadanya. Mereka yang meninggalkan syahwat dan makanannya kerana aku, bagi orang yang berpuasa akan mendapat 2 kegembiraan. Ketika berbuka puasa, yang kedua ketika bertemu dengan Allah Ta'ala. Nikmat yang terbesar, tidak ada tolak bandingnya, ialah memandang wajah Allah yang tak terhitung begitu nikmatnya. Tengok wajah bidadari pun sangat cantik, begitu jelita sekali sampai kita lupa dunia alam semesta, apatah lagi tengok wajah Allah. 2 kegembiraan. Tapi malanglah kalau orang tak berpuasa. Dan bau busuk orang berpuasa itu, bau mulutnya wangi di sisi Allah Ta'ala daripada bau misk atau bau haruman. Hadirin pada sekalian, sebab itulah puasa ini, kita kenalah memburu pintu puasa. Allah sediakan untuk orang berpuasa itu ialah pintu, namanya pintu Rayyan untuk orang berpuasa. Rayyan, iaitu kata hari Nabi daripada Asal bin Sa'ad berkata, Nabi bersabda, sesungguhnya di syurga ada satu pintu bernama Ar-Rayyan, dapat masuk orang yang berpuasa pada hari kiamat. Tak dapat masuk dari pintu itu kecuali orang yang berpuasa. Orang yang tak berpuasa tak boleh. Kalau sekarang boleh masuk celah-celah dikut, orang nyorak-nyorak masuk boleh. Pihak di akhirat malaikat akan jaga satu persatu. Awalnya orang yang berpuasa selesai saja masuk semua, pintu ditutup. Maka orang yang tak berpuasa duduklah di luar menanti gilirannya untuk diazab dan diazab, ditanya satu persatu. Sebab itulah puasa ini penting nilai. Puasa sangat penting. Hadirin pada sekalian, tujuan puasa ialah untuk meningkatkan ketakwaan kepada Allah. Berpuasa dengan penuh takwa. Satu soalan saya dengar dalam Facebook saya, mungkin di antara anda juga ada dalam Facebook anda, iaitu satu telefon daripada Somalia, daripada Kenya, orang miskin telefon kat Mufti Arab Saudi. Apa hukum puasa saya? Saya berpuasa, saya tak makan
dan saya juga tak bersahur. Kan ada kan di antara Facebook kamu kan, maka mufti itu menangis sebab mereka tak ada makanan. Nak buka puasa tak ada makanan, nak bersahur pun tak ada makanan. Semalam ada sahabat saya tag kat saya, puasa daripada macam nak orang-orang Arab buka puasa yang bertimbun makanan, las buang macam tu. Ditunjuk pula tentang bagaimana mereka-mereka ini yang puasa tak ada makanan. Hadirin pelajar, sebab itulah dalam Facebook saya cukup tidak setuju upload dekat wall mereka masing-masing gambar makanan, cerita pasal makan ayam, makan kek macam-macam kan, tengok dalam Facebook kan. Buat tu sia-sia, semua tu lara, semua tu sia-sia. Kita berbangga-bangga kepada hidup ini, tekan amal sikit. Semalam saya tengok dekat Facebook saya, satu budak yang anggota tangannya tak ada, tangannya terputus. Dia buka puasa, dia makan dengan kaki dia. Dia pegang kuih, suap kat mulut dia. Saya tulis kat situ dekat komen tu, ya Allah ya Tuhanku, ya Allah, Masya Allah, begitu malu aku padamu ya Allah, dengan anggotaku yang sempurna tapi amal aku yang sedikit. Ya Allah, ampuni dosa-dosa aku ya Allah. Ini kita nak belajar. Kamu, kita dan saya tangan sempurna lengkap, tapi banyak mana kita punya amal pada Allah. Yang kita bincang di awal tadi, umur bertambah, hidup bertambah, tapi amal kita tak bertambah-tambah. Malu kepada Allah. Kita cuma lagak yang lebih, gaya lebih, action lebih, hebat lebih, tapi apa tak ada pada Allah. Malu. Kalau Allah ambil nyawa kita sekarang, bersedia atau tidak? Tak bersedia. Ya Allah, tolong ya Allah, panjangkan umur aku lagi ya Allah, aku masih belum bersedia ya Allah, aku punya dosa ya Allah dengan mak bapak aku, dengan diriku padamu ya Allah. Ketika aku berseorang diri, maksiat aku lakukan, maksiat aku dengan mak bapak aku, maksiat aku dengan kawan-kawan, dengan orang lain. Jangan anggap Allah tak ambil kira. Semua yang katakan Muslim, semua bertanggungjawab. Seperti mana budak-budak sekolah agama dididik untuk jadi baik, kamu juga akan jadi baik. Bukan sekadar mereka sahaja di sekolah agama, sekolah pondok, nampaknya warak baiknya mereka, kamu juga akan jadi baik. Sebab syurga untuk semua, termasuk kamu, termasuk saya. Semua berebut-rebut untuk masuk syurga, betul? Sebab tu anak pelajar kena usaha lumba-lumba, ambil peluang, jangan tak kisah. Hari ini dunia kita bukan zaman dulu. Kita dalam dunia hari ini, kita duduk di hujung zaman. Kita berada di hujung zaman kiamat, wallahu a'lam bil masa. Sebab itulah sekarang zaman fahsyat dan mungkar, zaman kebatilan. Selepas kehancuran di dalam zaman ini selesai, peperangan menang kepada Islam, akhirnya akan datanglah peristiwa di hujung zaman nanti. Tapi sekarang waktu peperangan yang sangat dahsyat di Mesir, di Syria, dekat dengan Palestin, waktu zaman berlaku kerosakan zaman sekarang. Selepas selesai zaman ini selesai, akan kembali pulih dan bangun Islam kembali bertata di bumi ini. Itulah waktu penghujung kemuncak. Baru turunlah peristiwa akhir zaman seperti Dajjal, turun Nabi Isa dan Imam Mahdi di hujung akhir zaman. Tapi kita akan berada di penghujung akhir zaman. Untuk pelajar sekalian, kita tidak boleh bersukaria, sebab kita ni bukan semata-mata hidup kita sebentar saja. Di sini kita akan hidup selama-lamanya. Kita tak akan mati lagi selepas ini. Untuk itu pelajar, tengok apa kata Rasulullah. Siapa berpeluang bersama Rasul di syurga dengan cara bagaimana? Kata Rasulullah, sebenarnya orang yang paling aku cintai dan pendekat dengan aku pada di kiamat nanti adalah orang yang paling baik akhlaknya. Akhlak diambil kira. Sebab itu kata Rasulullah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aksaru ma yudkhilun nasal jannah, aksaru ma yudkhilun nasal jannah at-taqwa wa husnul khuluqi. Ramainya manusia masuk ke syurga Allah sebab pertama kerana takwanya. Ramainya manusia masuk syurga Allah pertama sebab takwa, yang kedua sebab akhlak yang terpuji. Sebab tu akhlak terpuji, ambil kira ni. Kamu duduk dengan sopan, ambil kira akhlak terpuji. Bukan saja, bukan disiplin. Disiplin istilah bahasa kita moden, disiplin. Di bahasa yang paling ada nilai, ada roh, ialah akhlak. Akhlak terpuji. Di akhlak diambil kira. Percakapan tu kena ada akhlak. Duduk pun kena ada akhlak. Hormati guru kena ada akhlak. Ambil kira. Bukan benda ini sekarang kita Allah ambil kira bab semayang, bab akhlak tak ambil kira. Naik atas bas, panggil macam nak atas bas, dekat jalan raya dan kelas macam nak panggil. Apakah Allah tak kira? Tidak. Allah kira belaka setiap apa yang kita buat. Akhlak penting. Jangan kita anggap sewenang-wenang. Hidup ni umpama macam benda tu bebas. Tidak. Kita orang Islam. Kita Islam. Allah Ta'ala memandang, melihat perbuatan amal hamba-Nya. Hadirin pada sekalian, sesungguhnya peliharalah diri dengan sifat yang terpuji, iaitu kebanyakan manusia kata Rasulullah dihukuman ke neraka sebab lidahnya.
perbuatan lidahnya. Sebab tu hati-hati, awas, jangan ghibah, jangan mengumpat, jangan cakap benda yang kosong. Sebab bila kita buat amal puasa, amal solat, buat amal baik-baik, taat mak bapak tapi tak jaga lidah, cakap benda yang bukan-bukan, binasa. Habis amal, rosak binasa. Itu lidah ni kena pelihara, jaga. Dan kalau tidak ada perasaan malu, tak ada masalah malu pada manusia, tak malu pada guru, tak ada rasa malu pada kawan-kawan, hanya macam kerang busuk. Tapi tak buat dosa tapi tak rasa malu, rasa bangga. Itu hati yang keras. Bila kita buat dosa, kita akan rasa, ya Allah malunya aku. Itu baru iman namanya. Faham belajar? Baru iman namanya. Aku tak solat, aku tak pergi tarawih, kawan-kawan pergi tarawih, malunya ya Allah. Tapi kalau dia tak malu pada makhluk, tak malu, katanya, kata Rasulullah, maka dia juga tak akan rasa malu pada Allah. Dia buat dosa tak malu pada Allah. Sedangkan Allah turunkan nikmat padanya, Allah bagi rezeki kepadanya, dia pergi ambil rezeki, dia makan rezeki Allah, tak malu, sombong. Macam orang penyuri, penyamun, merompak rezeki nikmat Allah tapi tak syukur pada Allah Ta'ala. Zalimnya kita, ya Allah. Hadirin pelajar, sebab itulah kena muhasabah diri kita. Wajah yang kotor tidak menyakitkan hati, tapi lidah yang kotor, perangai yang kotor menyakitkan hati seseorang. Itu perlu jaga. Lidah ni penting. Sebab tu kata Rasulullah, wahai Muaz, peliharalah lidahmu. Kamu janganlah memaki orang-orang yang hafal Al-Quran, dan tanggunglah dosamu sendiri, kata Rasulullah. Jangan tanggung dosa orang lain. Maknanya, jika kita mengumpat orang itu, jika kita kata pada orang ini, kita akan tanggung dosanya nanti besok di hari kiamat. Dosa kita pun dah cukup banyak dah. Kita pergi tambah pula, nak pergi tanggung dosa kawan kita. Ada punca? Ada pasal? Tak pasal, kita pun tak mau. Sekarang pun kamu kawan-kawan ajak, tolong buat kerja sekolah aku. Kita kata, oh tolong, sorry, kerja hang, kerja aku pun tak siap, nak buat kerja hang. Betul kan? Kita kata macam tu. Dunia pun kita tak mau, betul? Kita pun masing-masing kerja sekolah, masing-masing buat lah. Betul tak? Akhirat nanti juga begitu. Masing-masing dosa tanggung sendiri. Kenapa suruh aku tanggung? Ya, dulu kamu mengumpat, kamu mengata. Dosa orang yang kita mengumpat itulah kan kita tanggung nanti. Sebab tu anak pelajar, baik lelaki atau perempuan, kita bertanggungjawab. Jaga. Diam. Uskut kalam. Diam. Tanpa berkata-kata. Faham kan? Jadi itu orang mulia, orang yang bijak. Kalau tidak, kita akan rasa riuh rendah, hebat, sembang lebih, lagak lebih. Padahal Allah Akbar, kita membuat benda yang sia-sia. Hadirin pelajar anak-anak sekalian, masa umur berlalu dengan pantas. Hari ini masuk ayat yang ke-8. Cukup pantas, umur kita bergerak pantas. Masa berlalu, kita dah sekarang dah bulan 7. Setahun, sekejap hampir setahun. Betul? Anak-anak pelajar, tanda kiamat semakin hampir apabila hari bergerak dengan sepantasnya. Setahun rasa sekejap saja, sebulan rasa sekejap saja, sehari rasa sekejap saja. Betul tak? Sebab itu kita kena hiasilah bulan Ramadan dengan amal ibadat. Kita bukan lama nak puasa ini. Kita katakan kamu start puasa umur 12, ataupun kita kata umur 11 tahun. Tapi pelajar sekalian, kita duduk kat dunia ni berapa tahun? Lebih kurang dalam 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun, 100 tahun. Okey, kita katakan 80 tahun kita hidup. Dan pun nak lagi nak lagi panjang 100 tahun. 100 tahun itu tak memadai dengan di akhirat. Kita akan hidup selama-lamanya. Satu hari di hari akhirat bersamaan 1000 tahun di dunia. Satu hari di padang mahsyar tu, satu hari bersamaan 1000 tahun di dunia. Allah Akbar. Kita hidup pun tak sampai 1000 tahun. 100 tahun pun tak sampai. Faham? 1 jam di hari akhirat bersamaan di dunia ni umur bersamaan dengan 43 tahun. 1 jam. 1 jam di padang mahsyar bersamaan umur dunia 43 tahun. Anda 1 jam. 1 jam. 1 jam. 1 minit di hari akhirat bersamaan di dunia lebih kurang dalam 8 bulan, 9 bulan. Kita ambil kasar kira setahun. Maknanya dunia ni kita duduk sekejap, sebentar saja. Jadi bersabarlah untuk membesar dewasa sebagai remaja, sebagai anak muda lelaki, sabar. Sabar. Dan sebagai hamba Allah, taat, sabar. Buat amal, masuk waktu pergi solat. Jangan main-main lah. Nak solat lah, tapi taat pada Allah. Sebab kita sabar sekejap di dunia ini yang tak lama, 80 tahun kan lama mana. Sebab kita akan tinggal dalam syurga abadan, selama-lama, tak mati sampai bila-bila. Allah, kalau kita duduk selama-lama sampai bila-bila di hari akhirat dalam syurga, gembira kita, beruntung kita. Tapi kalau duduk dalam akhirat selama-lamanya tapi dalam neraka, seminit pun tak ada masa nak rehat. Untuk minta rehat, jangan diazab. Setiap minit ketika kita akan diazab oleh Allah.
tanpa ada peluang langsung untuk kita berhenti dan sebagainya. Dan kita akan meraung, menangis, menyesal, menangis air mata, keluar air mata yang biasa habis, menangis keluar air mata berdarah, menangis keluar air mata menanah, menangis menyesal sampai keluar biji mata. Punya ketakutan, menyesal. Kenapalah? Itu sekali. Hadirin sekalian, sebab itu istilah hiasan bulan Ramadan dengan amal-amal ibadah, solat tarawih dan Quran dan baca zikir kepada Allah, istighfar kepada Allah. Anak-anak pelajar sekalian, hadirin pelajar sekalian, penting kita. Sebab tu kita tak tahu umur kita ni mati bukan sebabnya sakit. Ada yang mati sebabnya tak sakit pun boleh mati, betul? Ramai berlaku hari ini. Bukan tunggu tua nak mati, muda pun boleh mati. Allah Akbar, ya Allah. Saya tegaskan kepada anda, saya anggap macam anda pelajar saya, sebab saudara seagama dengan saya. Saya bimbang dan sedih, dan begitu sedih melihat apa yang berlaku. Kamu tak rasa bila kamu dalam umur sekarang, kamu umur macam saya, kamu akan nampak. Bila kamu ada anak nanti, kamu akan nampak bila anak kamu perangai macam kamu dulu. Masa itu baru kamu tahu macam mana kamu akan berfikir nasib dosa di dunia dan di akhirat bagaimana. Itulah Allah bagi Ramadan. Ramadan peluang untuk dapat keampunan, untuk menyuci diri kita. Ramadan. Dan kita ada dosa sepanjang tahun. Bulan Muharram, Safar kita buat dosa. Januari, Februari, Mac, April, Jun. Bulan September, November, Disember, kita tak dapat nafikan sifat baru kita, betul? Tapi anak pelajar sekalian, Ramadan lah tempat kita menyuci diri kita, untuk kita minta ampun. Telah Allah bagi Ramadan pun kita tak mau juga. Jadi apa kita? Nak tunggu sampai langit terbelah, bulan hancur binasa, bumi terbelah dua, datang gegap gempita, berguguran bulan dan bintang, kiamat telah tiba, mata tubuh nak bertaubat. Allah. Nak pergi masjid, dah hancur binasa. Sebab itu pelajar sekalian, jadi nak sonok, tengok had, tengok masa, cek dosa ke pahala ni. Tengok, fikir dulu dengan buat sesuka hati, ukur nilai, timbang dengan iman. Hadirin pelajar sekalian, sebab itulah Allah sangat sayang pada kita. Sebab itu Allah pesan pada kita. Sekali lagi tuan, Ustaz, sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kata pada kita, ini jawapan yang tadi, yang kata tak muat tadi. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Kata Allah Taala, segeralah buat baik. Segera buat baik, kerjakan amalan-amalan yang baik dan dapat keampunan Allah. Sebab apa? Syurga yang Allah tengah tunggu, sediakan untuk kita. Allah tengah sediakan syurga untuk kita, seluas langit dan bumi. Syurga Allah seluas-luas untuk kita seorang. Untuk kamu seorang, untuk syurga seluas langit dan bumi. Duduklah sepuas-puasnya. Pergilah ke mana-mana. Syurga seluas-luas langit dan bumi. Yakin ada syurga? Yakin ada neraka? Baik, kita ingat logik akal. Kalau tak ada syurga neraka, tidak ada. Orang yang buat jahat kat dunia ni, dia terlepas. Dia bunuh orang, dia rompak, dia rogol orang, dia lepas tanpa ada tangkap apa-apa, bebas. Tapi kawan kita buat salah sikit, langgar lampu traffic light, kena tangkap. Tak padan kan? Tak padan, tak kata berkelir kena tangkap. Pada orang buat jahat, bunuh orang, tak bebas macam tu. Habis di manakah pembalasan mahkamah yang akan menghukumnya nanti? Di mana? Akhirat lah. Kalau tak ada akhirat, dia terlepas macam tu. Kalau aku tahu tak ada neraka juga, maka dunia dulu aku tak payah semayang apa. Betul tak? Maka bagi orang yang semayang rajin-rajin, bagi orang yang tak semayang tapi dia kaya raya, macam orang bukan Islam, dia tak semayang pun tapi dia kaya raya. Jadi macam mana? Maka bagi orang yang semayang ni bagaimana? Maka kata Allah, ada balasan syurga. Di akhirat nanti orang yang tak solat, dia tak beriman tu, Allah hantar ke neraka. Orang yang beriman, Allah hantar syurga. Kalau tak ada syurga neraka, maka macam mana kita? Logik akal pun pergilah, tak adil lah. Maka sebab itulah Allah sediakan syurga neraka ni untuk tandanya Alaihissallahu bihakamil hakimin. Bukankah Allah itu hakim yang seadil-adil hakim? Orang yang buat jahat, orang yang bantu cikgu, kawan yang tak bantu cikgu, kawan yang pergi tendang bilik air, conteng, tulis conteng macam-macam lucah, dia takkan tangkap pun bebas ya. Kawan nak konten sikit pun tangkap. Allah, dia pun report cikgu, dia pun buat juga, mana-mana kawan-kawan yang buat jahat tu terlepas. Tak apa. Kita ada mahkamah di hari akhirat, iaitu mahkamah Allah. Masa tu dia akan dikena hukum-hukuman.
Faham pelajar? Jadi yakin syurga itu benar, syurga itu neraka itu benar, Allah Maha benar. Hadirin pelajar sekalian, sebab itulah buat amalan sungguh-sungguh. Sebab apa anak pelajar? Allah bagi peringatan sekali lagi. Takutlah kepada Allah pelajar. Allah kata apa dalam surah Al-Mulk? Bismillahirrahmanirrahim. Amintum man fis samai an yahsifa bikum al-ardha fa iza hiya tamur. Maknanya, patutkah kamu rasa aman? Duduk kat dunia rasa aman, tak takut apa-apa. Buat jahat, buat dosa, tak rasa apa-apa. Sedangkan Allah Ta'ala, Tuhan, pemerintah langit dan bumi, Allah boleh terbalikkan bumi, timbus kamu, Allah boleh buat, Allah boleh gegarkan bumi dan serta merta. Kita bila bergegar di sebelah Aceh dulu, bergegar kita rasa bimbang. Tanpa kita happy, kita rasa bergegar. Pun kita rasa kecut perut lah, kita rasa bimbang. Belum betul-betul terjadi pada kita. Kalau Allah buat betul-betul. Dan Allah juga tunjukkan lagi, am amintum man fis samai an yursila alaikum hasiba fasata'lamuna kaifa nasir. Allah juga, patutkah kamu rasa aman duduk di dunia ni, tak takut pada Allah yang Allah Ta'ala punya kekuasaan di langit. Allah boleh utuskan pada kamu hantar ribut yang macam batu untuk seperti meteor untuk bagikan balasan kepada kita. Kalau kita tak takut, Allah boleh buat bila-bila masa. Dalam YouTube saya tengok dekat Rusia satu meteor yang tahun ini 2012 ke 2013 yang jatuh terus terjun ke bumi, kena dekat Rusia. Habis pecah, habis bangunan-bangunan, dan letupan tu menyebabkan satu kawasan tu habis minus. Itu baru kecil saja. Allah boleh buat hempap ke bumi. Kalau tengok surah Ad-Dukhan, akan berlaku akhir zaman, bumi akan dihempap oleh satu meteor yang besar, menyebabkan bumi ni habis gelap gelita. Itu waktu ketika Dajjal datang. Berlaku peristiwanya bulan Ramadan, pada pertengahan Ramadan, tak salah Ustaz, pertengahan Ramadan, di bulan Ramadan, menyebabkan bumi kita gelap gelita, menyebabkan tak ada langsung habis rosak sistem teknologi, habis minus. Itu waktu kemuncak kiamat. Selepas Dajjal mengaku dia Tuhan, masa itu Allah Ta'ala hantamkan bumi dengan meteor. Itulah surah Ad-Dukhan. InsyaAllah kita akan sembang benda ini, tajuk yang lain nanti. Hadirin saja, Allah Ta'ala berkuasa. Dia Allah punya kekuasaan. Allah punya kekuasaan. Kita tak takut kepada Allah. Kita boleh buat apa-apa sahaja. Sedangkan hidup ini untuk siapa? Hidup ini untuk siapa? Jadi kita untuk siapa? Untuk Allah. Dan bukan untuk syaitan. Bukan untuk syaitan. Jadi kita untuk Allah Ta'ala. Inna salati wa nuski wa ma yahya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hadirin sekalian, sebab itulah kita kena tengok di sini betapa besarnya azab, macam mana Allah keras pada kita. Akhirnya Allah sebut, wa hum yastarihuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan qad ladzi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fi man tazakkara wa ja'akum an-nazir fadzuqu bima lidh-dhalimin min nasir. Kata Allah Ta'ala, di hari kiamat nanti yang mereka yang masuk dalam neraka menyerit kepada Allah, minta rayu pada Allah, wahai Tuhan kami, keluarkan kami daripada azab neraka, hantar kami ke dunia semula. Nak buat apa? Nak buat amal soleh. Macam mana? Amal soleh yang sangat luar biasa, yang kamu tak tengok pun. Tunjuklah, bagi peluang lagi sekali. Allah Ta'ala kata apa? Allah Ta'ala jawab, Allah menempelak kita. Awalam nu'ammirkum, bukankah kami telah panjang umur kamu dulu? Dulu kat dunia dah hidup, tak cukup lagi ke? Allah bagi umur panjang. Sampai hari ini tak cukup, tak dapat kenal Allah, tak tahu bulan puasa bulan apa, tak kenal apakah maksud hayya ala solat, tak kenal kan bulan puasa pergi tarawih, tak tahu beza. Masya Allah. Makan pandai, pergi belajar pandai, berseronok berkawan, hidup di dunia pandai, buat apa yang kita nak boleh, tapi buat agama tak pandai. Alasan pada Allah. Jangan kita boleh buat macam-macam dalam hidup dunia. Sebab hidup ini nak buat benda-benda teknologi kita pandai, buat agama kita tak pandai. Alasan saja untuk menolak perintah Allah. Tu angkuh dekil namanya. Tak apa. Maka kata Allah Ta'ala, fazuhu, rasakan azab, dan tidak boleh sesiapa pun dapat beri pertolongan. Siapa pun tak dapat tolong kita masa itu. Hadirin pada sekalian, oleh itu pelajar-pelajar sekalian, Nabi juga bersabda akhir sekali, kata Rasulullah SAW, sesiapa yang berpuasa Ramadan dengan penuh keimanan, keikhlasan, nescaya akan diampuninya segala dosa yang telah lalu. Jadi untuk itu pelajar, dengan rasa keimanan, puasa betul-betul ikhlas kepada Allah. Sebab puasa kita lah yang akan dibalas oleh Allah dan dimasukkan ke dalam pintu syurga bernama pintu Rayyan. Jadi puasanya ikhlas, keimanan. Jangan sekadar kita tipu-tipu, main-main. Puasa betul-betul. Puasa betul-betul. Ikhlas kepada Allah. Puasa kita untuk siapa? Puasa kita untuk Allah, pelajar sekalian. Puasa kita untuk Allah. Sebab itu ingat, Allah azab kubur, neraka, jahanam sangat dahsyat. Sangat dahsyat. Dalam kubur, dalam neraka, azab kubur sangat dahsyat daripada waktu nak mati.
dalam kubur sangat dahsyat, dan azab di padang mahsyar sangat dahsyat daripada azab kubur, dan azab dalam neraka lebih dahsyat daripada azab padang mahsyar, lebih dahsyat daripada azab kubur, lebih dahsyat lagi azab sewaktu nak mati. Sebab itu pelajar-pelajar sekalian, jagalah diri kita, berpuasalah dengan sepenuh hati. Ingatlah bahwasanya jangan kita lupa kepada Allah Ta'ala. Allah boleh rentak, Allah boleh ambil nyawa kita bila-bila masa. Akhuznahum baqtatan, kata Allah, kami tangkap mereka tiba-tiba. Allah boleh ambil nyawa kita tiba-tiba. Allah boleh binasa kita tiba-tiba. Kita tengah seronok, kita tengah syok, enjoy, Allah boleh ambil kita bila-bila masa tanpa kita menyesal. Fazughul faizahum mublisun, maka mereka terputus asa daripada mendapat bantuan Allah Ta'ala. Untuk itu para sekalian, ingatlah Imam Hasan Al-Basri, wasiatnya. Last slide, sikit lagi last. Kata Imam Hasan Al-Basri, aku tahu rezeki aku tak akan diambil oleh orang lain sebab Allah telah tetapkan. Patut aku tenang hati aku. Aku tahu amal perbuatan aku tak akan siapa boleh tunai. Orang lain tak boleh buat untuk aku. Solat, sembahyang semua aku kena buat sendiri. Sebab itulah aku sibuk mengejarkannya. Dan kata Imam Hasan Al-Basri, aku tahu Allah sentiasa mengawasi aku. Allah melihat aku. Sebab tu aku malu nak buat maksiat kerana Allah melihat aku. Dan aku tahu kematian pasti sedang menunggu aku. Semua akan mati. Sebab tu aku buat amal, bersiap sedia, bersungguh-sungguh untuk bertemu dengan Allah Ta'ala. Kita akan kembali kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebab tu pelajar sekalian, contohilah kita, contohilah. Maka saya mohon ampunan maaf. Dengan masa telah ajak seminit dua, Ustaz Rozi, puasalah untuk Allah, syukur mantimu, selamat berpuasa dengan penuh mulia. Saya minta maaf pada pelajar yang saya tegur tadi, untuk saya berikan peringatan saja, dan minta ampun pada guru-guru pada Ustaz, menegur anak-anak murid Ustaz. Jadi saya doakan kamu semua berjaya, jadi murid yang baik, anak yang baik kepada ibu bapa, kepada Allah Ta'ala, hamba yang baik, dan kawan-kawan yang baik, dan pelajar yang baik kepada guru. Jadi orang yang mulia terpuji. Sebab apa? Hidup ini sementara, hidup kekal selama-lamanya adalah di syurga Allah. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Wa billah taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi.